بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على المبعوث رحمه للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa tada bi bi sunnati la yumiddin amma ba'du Muslimin dan muslimat para jemaah, para pelajar, para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla kerana pada Pagi ini 28 Zulqadah 1443 kita dapat teruskan pengajian kita dalam tafsir surah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Surah Muhammad surah yang ke-47 Juzuk yang ke-26 ayat yang kita akan baca ni ayat 4 lima, enam. Tiga ayat ya. Iaitu Allah SWT ceritakan kepada kita tentang adab peraturan ketika bertempur berlawan dengan puak-puak kapi dengan musuh Islam apa yang kita nak buat kemudian dinyatakan hikmah peperangan Kenapa disyariatkan peperangan dalam Islam ini? Adakah kita nak tunjuk gandas? Atau ada hikmah lain yang Allah nak ajar, nak didik kita? Kemudian di akhir ayat Allah Ta'ala bagi ganjaran janji pahala besar kepada orang pejuang-pejuang Islam yang mati syahid. Tapi dia mati syahid Fisabilillah Maka ganjaran pahala dia cukup besar Ganjaran pahala dia sangat besar Para jemaah sekalian Itu di antara ayat yang kita akan bincangkan pada kali ini insya Allah. Maka Ayat yang surah Muhammad ini Sallallahu alaihi wasallam juga dinamakan dengan surah Al-Qital surah itu Al-Qital kenapa? tengok ni ayat 4 tu dah masuk dah ha, masuk kepada peperangan masuk pada cerita peperangan mai sebelum kita berperang kita baca dulu ayat para jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman Edisi dijawi muka surat 11 15 11 15 A'udzu billahi s-sami'il 'alim minasy syaithanir rajim Fa idza laqitum alladhina kafaru fadrubur حتى اذا اسخنتموهم فشدوا الوثاق فاما من بعد واما فداء حتى تضع الحرب اوزارها وَذَلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَانْتَصَرَ مِنْهُمْ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ وَلَكِنْ لِيَبْلُوَ بَعْضَكُمْ بِبَعْضٍ والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم سيهديهم ويصلح بالهم ويدخلهم الجنة عرفها لهم أبي لا قيد tentang peperangan yang telah disebut oleh Allah Azza wala wa kepada kita. Kita pergi kepada terjemahan dan huraian. Fa idza laqitumul ladin kafaroo fadarbu arriqaab. Yang demikian, demikian mana? Tengok ayat sebelum dia. Ayat sebelum dia ayat 3. Apabila kamu bertemu serta berjuang dengan orang-orang kafir dalam peperangan jihad maka pancunglah leher mereka. Tepak yang paling cepat mati tep. Potong kepala. Ah ha, itu laju situ. Para pelajar sekalian kita tengok munasabah susunan ayat. Lamma bayyana subhanahu halal fariqaini dalam ayat lepas Allah Taala sebut keadaan dua kumpulan man yattabi'ul batil siapa ikut kebatilan maka kumpulan itu nama dia hizbu syaitan kumpulan syaitan wa may yattabi'ul siapa dia ikut yang benar wahwa hizbul rahman dialah hizib ar-rahman maknanya kumpulan yang ikut Allah jadi kita tengok dah dalam ayat 3, ada dua kumpulan. Kumpulan benar, kumpulan tak benar. Kumpulan salah, kumpulan yang betul. Islam, kafir. Maka oleh kerana ada dua kumpulan, Allah Ta'ala perintahkan kepada pengikut dia, Hizbul Rahman, Amara bi jihadil kufar. Allah Ta'ala perintahkan supaya berperang dengan orang kafir yang menentang Islam. Para jemaah tanda baik orang kafir yang menentang Islam. Orang kafir yang tak mau menentang, yang tak lawan, yang duduk di tenang-tenang, dia boleh duduk ya dalam pemerintah Islam. Kita bukannya orang Islam bukannya orang panggil orang yang lapar darah, tidak. Ha, ada orang kata Islam ni apa ni tersebar dengan mata pedang, juga tidak tepat. Ada mata pedang, ada mata pena, ada dengan akhlak yang baik yang ditunjukkan oleh pendakwah mana ada semua Ada yang Paksa kita kena lawan Kerana dia lawan Dia kerah kepala tak mau Islam Maka kita lawan ha, Jadi semua tu ada belaka Ada yang lawan Ada yang tak lawan ha, Yang kata Islam ni ganas sokmo Tak Lembek sentiasa Tidak Ada waktu Ada waktu Maka Allah perintahkan berjihad Fa idza laqitumul ladzina kafaru fa darb ar Bila jumpa dengan orang kafir pancung kepala. Bila tu? Ha, tengok nota, tengok tafsir. Ai fa idza wajhtum. Ingat baik. Apabila kamu bertemu dengan mereka. Ha, Belawa dia bawa senjata kita bawa senjata. Dia nak bunuh kita kita nak bunuh dia. Ha, maka ketika itu bila bertempur dengan puak-puak puak muharibin orang yang melawan kita ay al muqatilin orang yang nak berperang minal kufar faqtuluhum ancam mereka ha, baru kita lawan bukan kata jumpa kafir pakai ngak lalu la bukan begitu ha, jadi pak kata fa darb ar riqab masdarun bi al fi'li kalau ini untuk orang ngaji bahasa arablah ai fadribur riqaba darban Pancunglah tengkuk mereka dengan satu pancungan. Dengan makna apabila kamu bertemu dengan kafir, bunuh mereka. Dan Allah nyatakan di mana ke tempat yang paling masyhur sekali kalau nak bunuh, Iaitulah lah pancung tengkuk. Di situ tempat paling mudah mati. Kalau pancung kaki, potong kaki, hidup lagi tuan dia. Jadi kita tak nak nyanyi ke orang. Kita nak suruh dia mati je. Jangan seksa dia. Karena itu dalam Islam dia larang muslah dengan sak. Muslah muslah ni maknanya kita lepas pada dia mati kita pergi potong mayat dia, cincang mayatlah. Kerak telinga, kerak hidung, jadi huduh habis. Tau ada ya, dia mati-mati selesai masalah kenapa nak pergi kena ke ke, ke mayat dia tu? Islam tidak tidak jadi tidak tunjuk keganasan sebagaimana yang diganaskan oleh orang lain. Orang lain boleh ganas tapi kita tidak ganas. Islam hanya mengajar kepada kita Siapa dia sekat kemarahan Islam Kita lawan Kalau dia tak sekat Kita tenang Jangan duduk kacau dia Allahu Akbar Hatta Iza Asqaltumuhu Fashuddul Wasaqa Sehingga apabila kamu dapat membunuh mereka dengan banyaknya, ramai dah kita bunuh. Orang kafir dah lemah, lumpuh dah tentera dia. Ha. Maka tawanlah mana-mana yang hidup dan ikatlah mereka dengan kukuhnya. Ha, jadi, orang mana ada lagi tu, nak melawan tak boleh dah, ikat, jadikan dia sebagai tawanan. Jadikan apa? Tawanan supaya dia tak lari kita ikat dia syuddul wasaq ai hatta iza aksartumul qatla apabila ramai tamu-tamu dah bunuh ramai puak kafir faghalabtumul kufar wa qahartumuhum kita dah menang dapat menguasai mereka faqayyidu man asartumuhum minhum taqyidan shadidan mu ikat hok mana ada lagi tu ikat takut dia lari takut dia senyak-senyak bangkit lawan kita jangan Ha, itu arahan daripada Allah Azza wa Jalla Kata di Ibnu Ashur Al-Iskhan dengan mana? Al-Ghalabah Hatta iza askhan tumu Bila kamu dah menang ha, Maknanya bila kamu dah menang Puak kapir dah tewas Ikat dia punya Tawanan-tawanan uh, itu Baik Apa kita nak buat dengan tawanan? Ah, ha, para jemaah, kita nak buat apa dengan tawanan ni? Kalau nak bunuh bunuh lalu dah dia jadi tawanan, kenapa nak bunuh dia? Mungkin mereka ni bukan ahli perlawanan, wanita, kanak-kanak. Jadi dia ni bukan ahli peperangan. Tak payahlah bunuh dia. Hmm. Maka Allah Taala beri dua pilihan kepada ketua panglima tentera, khalifah diberi dua pilihan. Fa imma man nam ba'du wa imma fida Fa man nam ba'du Serta setelah terselesai pertempuran itu Terserahlah kepada kamu pemimpin tentera Sama ada hendak memberi kebebasan Ada panggil من, al man al-man Manan mana kita bebaskan kepada orang-orang tawan itu dengan tiada sebarang penebusan. Oleh kerana awak ni mari terpaksa mengorai baik asalnya lepas. Wa imma fida'a atau membebaskan mereka dengan mengambil penebusan. Ha. Jadi dua pilihan lah ketua tentera. Dia boleh lepas, boleh ambil tebusan. Ulama tafsir berbincang tentang ayat ini. Ada yang mengatakan ayatun muhkamatul la naskha fiha. Ayat ini kekal hukum dia tidak dimansuhkan. Tidak dibatalkan hukum. Dia ada jenis ada jenis apa ni? Dalam Quran ni ada ayat yang dibaca tapi hukumnya sudah dimansuhkan. ni, dibaca dan di di dijatuhkan di dihukum di, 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 di kan ya. Mimman saraha di antara ulama yang mengatakan ayat ini tidak mansuh Muhkamatun Ibn Jarir Al-Qurtubi dan lain-lain ulama ha. Nah, bahkan nasabah dinisbahkan pendapat ini kepada siapa? Kepada ila akhtari ahli ilmi Ramai para ulama yang mengatakan ayat ini tidak mansuh Waqilah Ada juga sebahagian ulama mengatakan ayat ini mansuh Dimak telah dimansuhkan hukumnya jadi ada khilaf di situ. Alhamdulillah amatul ulama ramai para ulama tafsir kata tidak mansuh. Kekal ayat itu. Nabi SAW diberi pilih oleh Allah Taala sama ada nak ambil tebusan ataupun uh, jadikan mereka sebagai tawanan hamba. Ini satu. Mana ayat ini mukhayyar wa bihi qala malikun. Ini pendapat Imam Malik, Syafi'i, al thawri wal-Awza'i wa Abu Ubaid wa ghayruhum wa hadha huwa ar-rajih. Inilah pendapat yang kuat kata Syaukani inilah pendapat yang kuat li anna ya, an-nabi sallallahu alaihi wasallam wal khulafa ar-rashidin min ba'di fa'alu zalik. jadi ada fa'alu. Mana pendapat yang kuat ayat ini kekal. Pemimpin tentera mempunyai kuasa pilihan. Nak nak, nak ambil retebusan lepas ataupun mereka jadikan tawanan, jadi hamba tawanan. Dalam tafsir Syaukani lagi dia kata, "Qila innaha mansukhatun fi ahli al Ada juga ulama kata ayat ni mansuh, tak boleh tak pakai lagi kepada penyembah-penyembah berhala. Tak boleh tak boleh ambil, penyembah berhala tak boleh ambil tebusan. Jadi hamba terus dia. Mana dalil? Oh dia kata dalil yang kata mansuh tu mana? Dari ayat Quran faqtulul musyrikin haitsu wajadtum. Di mana menjumpa puak, -puak kafir bunuh. Itu di lah. Ini pandangan sebahagian ulama tetapi majoriti yang mengatakan bahawa ayat itu kekal, tidak mansuh. Alhamdulillah ha, tidak dimansuh. Wallahu alam. Kalau kita nak baca panjang, kita kena baca dalam ayatul ahkam ada satu satu jenis tafsir lagi nama dia tafsir ayatul ahkam. Mungkinlah insya-Allah kalau kita dah khatam Quran ni boleh jadi kita berpindah kepada tafsir ayatul ahkam pula insya-Allah. Supaya para jemaah yang mengikuti pengajian boleh tahu ayat ini hukum sekian, ayat ini hukum sekian. Menarik. Menarik dia punya perbahasan. Ini kita mengaji semua sekali. Lepas itu dia pilih ayat-ayat ahkam. Ayat hukum saja. Maknanya, setelah kita memilih pandangan yang mengatakan ayat ini tidak mansuh, kekal, maka pemimpin Islam diberi pilihan sama ada dia lepas, manjanan bila iwadid, tanpa bayaran, ataupun ambil bayaran tebusan, ataupun uh, tukar tawanan. Aku ada lima orang kau tawan ya. Mu ada lima orang mu tawan awak Islam. Hak mu ada juga ni. Muna orang ni lepas orang aku. Itu pun boleh. dia panggil ikhlaq al-asara. Maknanya mu orang mu boleh lepas orang aku. Itu dia panggil tabadul asra tukar tawanan. Kita lepas orang dia dia lepas orang kita. Itu boleh. Ataupun istirqaq kekalkan dia sebagai hamba. Hmm. Allahu Akbar Hatta tada'al harbu awzaraha hmm? Hatta tada'al harbu awzaraha Bertindaklah demikian Terhadap golongan kafir yang menceroboh Sehinggalah berakhir peperangan jihad itu ha, ah, Siapa habis pergi lah Maknanya ai istamaru ala fi'li hadha alladhi umirtum bihi mungkin jaga terus arahan Allah taala supaya kamu berperang dengan orang kafir ataupun tawan pun orang kafir sehingga tamat peperangan jangan mai tengah jalan tengah duk perang orang hak kita tawan dia lepas dah jangan dia jadi tentera kafir pula ha jadi bila selesai semua al harbu auzaraha ay yada'ul muharibuna silah Maknanya tamak peperangan, tentera-tentera telah letak senjata. Ha, ketika itulah baru imam boleh buat pilihan. Hmm, boleh buat pilihan untuk nak nak lepas ataupun nak tawan terus ataupun mungkin sebahagian daripada mereka dipancung kerana kejahatan dia contohnya. Hadis عن عمران بن حصين رضي الله عنهما ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تزال طائفه من امتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من نافاهم حتى يقاتل اخرهم المسيح الدجال لا تزال طائفه من امتي akan berterusan sekumpulan daripada umat aku ni umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berjuang menegakkan kebenaran. Zahirina ala man wa'na wa hum mereka ini tetap akan lawan orang-orang yang menentang Islam. Siapa dia lawan Islam? Siapa dia musuh Islam mereka lawan. Sehinggalah yang terakhir di kalangan pejuang Islam ini akan membunuh Al-Masih Ad-Dajjal. Al ya akan bunuh dajjal. Ha dajjal mari kacau orang ini akan bunuh dajjal. Hadis ini tanda pelajar hadis dajjal ini hmm. Tengok ni lah Allahu akbar hatta tad'al harbu awzarha sehingga uh, peperangan itu berakhir bila peperangan berakhir Hmm. Ini nak panggil baca dengan PDF ni, tekan lain dia lari selalu. Baik, mana itu Allah SWT jamin bahawa ada di kalangan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang berterusan berjuang menegakkan Islam, ha? Berjuang menegakkan Islam sampailah tertegaknya agama Allah Azza Wajalla ini. Kita kata Allahumma ja'alna minhum Ya Allah jadikan kami daripada tentera-tentera yang tersebut itu Ingat, kita minta Allah Ta'ala jadikan kita termasuk di kalangan tentera Islam Yang berjuang menegakkan Islam Yang berjuang menegakkan kalimah Allah Azza wa Jalla uh, Ayat hadis uh, Bunuh Dajjal tadi tanda Akhrajahu Abu Dawud wa Ahmad wa sahha isnadahu at-Tabari dan sebahagian daripada ulama mutakhir mengatakan sanad dia sahih alhamdulillah mana jaminan nabi sallallahu alaihi wasallam bahawa la tazalu at-taifatu kumpulan umat ini akan lawan menegakkan Islam mempertahankan Islam sehinggalah mereka bunuh musuh yang besar iaitu membunuh dajal itu hadis yang pertama hadis yang kedua Wa an Salamah tulis nama orang ni. Wa an Salamah bin Nufail Al-Kindi. Salamah bin Nufail Al-Kindi radhiyallahu anhu qala. Kuntu jalisan inda Rasulillah. Sedang aku duduk bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulun tiba-tiba seorang laki-laki berkata ya Rasulullah azalan nasul khayla wa wada'u silah azalan nasul khayla wa wada'u silah maksud dia nya uh, ahanu mananya ada sekumpulan orang yang lemah semangat dah dia kata tak ada peperangan dah lah ni kan letak-letak senjata lah relak-relak wa qalu la jihad wa qad wada'a al-harb wa wada'at al-harb auzara tak ada peperangan dah sekarang ada orang cakap macam tu. orang yang lemah semangat wallah lan siapa dia nabi bila dengar fa aqbala rasulullah bewaji nabi pun palai wa qala kadhaba nabi sallallahu alaihi wasallam bohong dusta itu al ana al ana ja'al kita. sekarang peperangan akan berlaku Nabi kata apa? Wala yazalu min ummati ummatun yuqatil al-haq. Akan berterusan ada di kalangan umat aku ni ummah yang berperang untuk menegakkan kebenaran. Wa yuzighu Allahu lahum quluba aqwamin dan ada di antara hati beberapa kaum yang terus uh, menjalankan tugas wa yarzuqhumullahu minhum hatta taqumas saah jadi ada di kalangan umat Islam ini ada pejuang yang menegakkan kebenaran. Wa hatta ya'ti wa'dullah. Sehingga datang janji Allah Taala sama ada kiamat ataupun kemenangan wal khailu maqudun fi nawasihal khairu ila yaumil qiyamah. Kuda-kuda yang diikat, yang dilatih untuk peperangan termasuklah kita sekarang ini kereta kebar, jet peperangan, kiralah alat-alat peperangan tu. Allahu Akbar Nabi katakan ke berterusan peperangan ini wahwa yuha ilai anni maqbudun ghairu mulabbasin Nabi sallallahu alaihi wasallam beritahu aku telah dapat wahyu bahawa aku ini akan mati aku tak kekal atas dunia ini wa antum tattabi'uni afnadan yardibu ba'dukum riqaba ba'dhin kemudian kamu akan ikut aku dan jama'atan mutafarriqin kan yang akan berperang wa uqru daril mu'minin asy-syam maknanya pada satu masa pengkalan tentera Islam duduk di Syam. Wallahu alam tahun bila ini hadis ni rawahun nasai ahmad. Yang pentingnya naknya Nabi kata apa? Wala ummatun yuqatilu. Berterusan akan ada di kalangan umat aku di umat yang berperang. Jadi ada yang orang yang berperang, ada orang yang lari, ada orang yang istiqamah. Maknanya dalam hadis ini jelas Nabi mengatakan bahawa akan berlaku peperangan dan pusat perhimpunan orang mukmin di Syam. Ini di antara hadis pada Syam. Baiklah. apa sekarang ini Allah Ta'ala nyatakan sebab peperangan. Untuk apa peperangan? ذَلِكَ وَلَوْ يَشَاءُ اللَّهُ لَنْ تَصَرَ مِنْهُمْ Dan jika demikianlah diperintahkan kamu lakukannya ha? Demikianlah jika dan jika sekiranya Allah menghendaki Manakala Tuhan nak Tentulah ia membinasakan mereka ha, Jadi dia buat binasa buat kapi itu dengan bala bencana seperti gegaran gempa bumi, taufan dan sebagainya. Boleh je Tuhan nak binasakan Abu Jahal tu dengan dengan penyakit ke, dengan apa balak boleh dengan tidak payah kamu memeranginya. Ha, boleh. Walakilliyablu wa ba'dakum Tetapi Allah perintahkan kamu berbuat demikian, berperang kerana hendak menguji kesabaran kamu menentang golongan yang kufur engkar, yang mencerubuh kamu. Ha ini Tulis ini pelajar, ini objektif matlamat Allah Taala suruh kita berperang. Ai amarakumullahu mu'minun bima sabaqa zikru min jihadil kufaril muharibin. Allah suruh kita perang sedangkan Tuhan mampu nak mati ke buat kafe itu kalah gitu boleh. Ha, nah, tapi Allah Taala suruh kita berperang kenapa? Kenapa? Sebab liyabluwa walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din. Allah Taala nak uji kita. Nak uji apa dia? Fayatabayyanul ha, mujahidu nak minkum sabiru. bila ada peperangan nampak ni orang ikhlas berperang, ia ya ni pura-pura, munafik, adanya lari. Dan Allah Taala nak pilih ada di kalangan kamu yang terus hidup atau dunia, ada yang sudah jadi syahid. Ha, jadi ada orang kafir pulak nya yang mati di tangan kamu, kamu bunuh mereka kamu hina mereka yang kena tawan wa yuwaffiq litawbati minhum man yasha ada juga orang yang Allah Taala terima taubat mereka setelah bertahun-tahun menentang Islam contoh yang saya selalu sebut Abu Sufyan Abu Sufyan ni lawan Nabi daripada muda sehingga Abu Jahal mati dia jadi ketua lawan Nabi lagi dalam peperangan Uhud peperangan Ahzab Sehinggalah Abu Sufyan menyekat Nabi nak masuk Mekah Pada tahun yang ke-8 Pembukaan kota Mekah Abu Sufyan masuk Islam Maknanya itu dia panggil Allah Ta'ala nak beri Pilihan kepada siapa yang dia nak Ada orang yang mati kapi Ada orang yang mati lari Ada orang yang sempat masuk Islam Selamatlah mereka Alhamdulillah Baik Haa والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم Dan orang-orang yang telah berjuang, pejuang-pejuang Islam yang telah gugur syahid pada jalan Allah mempertahankan agamanya, maka Allah tidak sekali-kali akan mensia-siakan amal mereka. Orang yang mati syahid, dia mati mati dia. Tapi walaupun dia mati, Allah kata mu jangan kata mati. Ahyaun inda yurzaqun. Mereka hidup di alam mereka, di alam barzakh. bebas ke sana kemari. Di dia di bawah aras. itulah di antara kelebihan orang yang mati syahid. Munasabah ayat Lama amarhum bikital musyrikin Allah Ta'ala perintahkan supaya berperan dengan orang kafir aqbal amra bi wa'dil jazai ala fi'lihi. Allah Taala sebut di ayat ini pahala orang yang berjihad. Apa dia pahala? Ha? Falan yudhil a'malahum la yuhbitallahu a'malahum. Allah Taala terima amalan mereka, Allah Taala bagi pahala kepada mereka sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam lisyahid diampunkan orang yang mati syahid dengan titisan darah yang awal. Titik darah dia tu diampunkan dosa dia. Satu je yang dia terlekat illa kecuali hutang. Ha, hutang tak lepas. Walaupun mati syahid, keluarga dia kena pergi bayar hutang orang. Mananya beratnya bebanan hutang, jangan duk main-main dengan hutang. Kita kalau tak ada sebab nak buat, eh? tak berhutang, tak usah berhutang. Oi, tak boleh ustaz kena berhutang. Kenapa? Nak rumah besar, rumah kita kecil ada dah tak berhutang. Kenapa berhutan? Nak kereta besar. Kereta kita ada dah boleh berjalan. Mana manusia ni mencari bebanan hutang. Sebagaimana kata di para sahabat. Hutang ni pagi awalnya uh, apa ni duka cita. Akhirnya bohong. Nak kata perang. Sebab lari tak payah hutang kena perang. Allahul Musta'an. Baiklah. Itu tamatlah ayat 4. Janji Allah Ta'ala kepada pejuang Islam. Kalau mati, ataupun tak mati pun falan yudhil amalahum tidak sia-sia amalan mereka satu yang kedua tengok ayat lima sayahdihim wa yuslihu balahum Allah akan memimpin mereka yang berjuang ke jalan mendapat sebaik-baik sebalasan dan menjadikan keadaan mereka baik dan berguna di dunia dan juga di akhirat Allahu Akbar jadi kita nak orang yang berjuang Allah Taala beri petunjuk jalan ni hak tak mati lagi lah mati cara lain pula wa yuslih baalahum Allah Taala perbaikkan elokkan keadaan mereka jadi kita nak dua-dua kita nak kan Allah Taala tunjuk pimpin kita ke jalan yang diridainya yang pertama yang kedua apa dia Allah Taala tunjuk jalan kita di dunia dan di akhirat sampai ke syurga wa yuslih balahum Allah taala damaikan tenangkan hati kita bila kita beriman Allah taala tenangkan hati kita alhamdulillah itu janji Allah kepada kita apa lagi kamu nak ayat 6 wa yudkhiluhumul jannata arfa lahum serta Allah memasukkan mereka ke dalam syurga yang telah dijanjikan dan diterangkan sifat-sifatnya kepada mereka. Allah Ta'ala janji, terangkan sifat-sifat dia kepada siapa? Kepada orang yang pejuang Islam, maka dapatlah mereka. Munasabah ayat, oleh kerana pahala, man qutila fisa billah. Pahala orang yang terbunuh, mati syahid itu besar. Maka Allah Ta'ala beri Beri dia punya jaminan Akhir yang mereka dapat kemuncak wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum Allah Taala akan masukkan mereka ke dalam syurga dia yang telah telah diberi lorong-lorong uh, untuk menyampaikan kepadanya dan mereka tahu di manakah tempat duduk mereka kita kata alhamdulillah ini jelas tempat duduk dia sudah ditunjuk. Nih tempat duduk kamu. Arrafaha bi a'malil musilati iraiha. Ah tanda ini. Allah Taala perkenalkan apa keamalan amalan yang boleh sampai ke syurga. Itulah di antara doa yang kita baca, Allah marzuqna al jannah. Ya Allah mas berzikir kepada kami syurga wa ma qarraba ilaiha dan amalan-amalan amalan yang boleh menyampaikan kita ke syurga min qaulin wa 'amalin wa i'tiqadin perkataan kita perbuatan kita i'tiqad kita kita nak yang boleh menyampaikan kita ke syurga Allah Taala pimpin kita alhamdulillah eh uh, dalam hadis wa an abi sa'idin al-khudri radhiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala nabi kata idza khalasal mu'minuna min narin hubisu bi qantara bila selesai daripada orang mukmin orang mukmin lepas daripada neraka, dia akan ditahan di satu kontorah stesen. Satu tempat sebelum masuk syurga. Tempat ni di antara syurga dengan neraka. Ha. Fa ya taqasuna mazalima kanat bainahum fid dunya. Maka ketika itu mereka akan dibalas isu sama-sama dia. Kita pernah tampak atas dunia ni tampak dia. Eh, di akhir esok kita jumpa mutapa balik orang ni. Pain bagi. Ha. Hatta iza nuqu wa huzibu. Sehingga bersih sebersih-bersihnya. Tak ada lagi hak orang semua hak Allah Taala selesai dah. Kalau tidak jatuh ke tak tadi lagi. Nah, ini ha ini hak orang pula kita selesaikan. Ha? maka di dibenarkan mereka masuk ke dalam syurga nabi bersumpah fa wallazi nafsu muhammadin biyadihi demi jiwa Muhammad di tangannya la ahaduhum bimaskani fil jannati adallu bimanzili kana fid dunya ini ayat ni hadis ni tafsir kepada wa yudkhiluhumul jannata arrafah nabi kata apa sesungguhnya seorang kamu tu tempat duduk dalam syurga dia lebih kena daripada jalan nak balik ke rumah dia di, di dunia dulu Allahu akbar ha, hadis ni rawahu al-bukhari riwayat imam bukhari Tamaklah kita para pelajar sekalian. Uh, huraian kepada ayat 4, 5 dan 6. Sekarang kita pindah kepada mencari al-fawaid faedah daripada ayat-ayat yang kita baca ini. InsyaAllah. Yang pertama... Allah Taala berfirman fa <Sess> iza laqitumul ladzina kafaru fa darbar Bila jumpa puak kafir lawan kamu pancung kepala dia. Apa dia ayat ini? Ayat ini Allah SWT ajar kepada kita bahawa Kita ni mesti ada kekuatan Mesti ada kekuatan Bila jumpa puak-puak musuh Kita kena cari di manakah tempat yang paling lemah yang boleh mengalahkan mereka Jadi tempat yang paling cepat sekali nak mati Iaitulah pancung kepala Sebab itu dalam Islam Undang-undang kesas kalau orang bunuh orang dengan sengaja, mereka akan dibalas bunuh. Dengan apa? Darbar rekab. Oi, kalau nak tengok undang-undang orang putih, dahsyat. Dia letak atas kerusi elektrik, nak boleh ke mati. Nah, hok gato tengkok lama, nak boleh ke mati. Gantung sampai mati. Letak atas kerusi elektrik. Dalam Islam ni, tak berapa saat ya. Dia duduk-duduk gitu, mari sayaf, tukar pacuk, mati lalu. Ha, dia panggil cepat. Itu cara dia. Sebab itulah Allah Ta'ala ajar sini. Fadar barriqab. Boleh Ya? Itu yang kata mukatak dia. Sapa pecah. Potong kaki dia. Nah, tak, tak. Ambil tempat yang paling cepat. Sebab itu Nabi kata. Iza zabah tu inna Allah katabal ihsan fi kulisya. Allah telah tetapkan kita berihsan dalam semua perkara. Iza zabahtum fa ahsinu kalau kamu nak sembelih tajamkan pisau. Pisau tu kena tajam, jangan duduk hiri kerak kerak gitu. Barulah lembu kita tu serak sejak kan. Ada setengah lembu terbangun semula. Ha oh, lari apa ada juga. Terlalu tajam pisau, tak rasa. Itu adalah Islam. Maka ayat ini mengajar kepada kita satu perkara lagi yang kita kena sedar. Ha. Uh, apa dia? Ya? Dia kata ini ilmu tadabu. An-nafsu kal'adu. Nafsu kita ni, nafsu kita. Harutlah jiwa kita ni, macam musuh. In arafat saulat al jiddi minka istak syarat lah. Kalau dia tahu kamu boleh kekang dia, kamu boleh tawan dia, dia tertawan. Maknanya kita lawan nafsu, nafsu nak benda ni, nak ni, nak ni. Kita kata, eh dunia belakang tu. Aku nak mati tak lama dah. Hormon munak, hak cadang dengan kamu itu tak betul. Boleh bawa pada maksiat pada Allah, kita lawan dia. Wa in anisat in ankal mahana asaratka. Tapi kalau nafsu tahu kita ni lemah, boleh digoda, boleh di maka dia akan tawan kamu. Mu jadi pengikut awal nafsu. Demikianlah Allah Taala sebut fa'imma man ba'du <tbas> wa imma fidaan dalam ayat Quran yang kita baca tu. Maknanya mu boleh tawan ataupun boleh mu boleh lepaskan. Ini kata-kata hikmah yang kita nak bahawa nafsu kita ni macam macam tawanan perang. Dia tengok keadaan kita juga. Kalau dia kuat, kita kuat, dia lemah. Tapi kalau kita lemah, dia dia kuat. Itu ini kata-kata uh, an -nafsu kal adu. Nafsu kita ni macam musuh. Kalau kita kuat, dia kalah. Jika lelaki kuat, ada satu lagi kata-kata menarik tentang nafsu. Dia kata, an nafsu kattifly, in tuhmilhu ala hubir rada, wa in taftim wa in wa taftimhu yanfati. Nafsu ni macam baby, kanak-kanak, membesar dalam kadar suka dia kepada susu. An nafsu kattabli in tuhmil shab ala hubir rada. Wa in taftim yang fatimi. Tapi kalau kamu lepas susu, boleh je. Ya. Mak-mak yang ada kerja banyak ni. Tak? Ya, Mak hawa lagi lepas susu. Anak dia jadi anak swasta kepada lembu Australia tu. lembu ni anak lembu Australia ke belakang? Eh, minum susu dah letih. Mana tak Australia? New Zealand. Ke New Zealand awak? Nampak comel? Uh, tak? Oh, lembu mari India. Baik. Itu yang pertama An-nafsu kal-adu Nafsu kita ni macam musuh Maka Allah Ta'ala sebut ha, Hatta iza asqantumuhu fashuddul wasaq hmm. Apabila kamu dah kuat Ikat tawanan-tawanan Tawanan kena ikat Maknanya mengikat tentera Mengikat orang kapi itu Itu dia panggil Apa dia Untuk maslahah Bukan nak menghina orang Tapi masalah Supaya dia tak pangkit lawan kita Dan dia tak boleh lari Dia tak boleh lari Dia tak boleh pangkit Dan dia tak boleh lari Jadi ayat ini sekaligus uh, Menyatakan bahawa al mufada Tak boleh kita ambil bayaran Ambil tebusan Sebelum tamat peperangan Yang mengalahkan mereka Kita kalahkan dia dulu Baru dia jadi tawanan Baru kita boleh pilih dan ayat ini kata ulama tafsir fihi bayanu kaifiyatil jihad ayat ini menyatakan cara-cara kaifiat berjihad fa indal liqa ketika berlawan darbir riqab pancuk kepala wa indal isqan bila kita dah menang bolehlah nak bunuh orangnya tawan pula ah ha, gitu Setelah selesai semua tawanan, barulah pemimpin Islam, imamul muslimin, diberi pilihan. Nak lepas, nak tebusan, ataupun terpaksa kena kena semelih juga, kena apa ni, kena jatuhkan hukuman kepada puak-puak ni. Ha, nah, ini dia. Tiga, faedah yang ketiga, walau yasha'ullahu lantasara minhum. Walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'din. Allah kata kalau aku nak aku beri kemenangan ya kepada kamu. Oh, Tuhan kau payah aku mati habis kita bermenang. Tapi dak Allah nak uji kamu siapakah dari kalangan kamu yang benar-benar berjuang? Siapa di kalangan kamu yang betul-betul berjihad? Liyaku masukul jihad supaya bangkit pejuang-pejuang Islam yang berjuang dan jelahlah keadaan orang-orang Islam yang benar daripada yang bohong, yang mukmin daripada yang tidak beriman, yang sabar dengan tak sabar, yang betul-betul beriman daripada munafik apabila datangnya ujian Allah Taala. Kita hari ini pun macam tu juga. Bila Allah Taala uji kita, macam-macam benda yang kita kita tenang kita terserlah. Kita nampak apa yang akan berlaku kepada orang-orang yang diuji oleh Allah Azza wa Jalla. Itu yang ketiga, yang keempat ayat yang sama walau Allah. Timbul soalan kepada ayat ini. La yubtala syai' an-nafis bima yukhaf minhu halak. Nah. Jangan diuji. Ini kata-kata menarik. Jangan diuji sesuatu yang elok yang molek itu dengan benda yang merusakkan dia. Contohnya kita ada pedang tajam. Mu jangan lagi apa ini, pukul batu. Pa batu tengok Allah. Orang kelata kata, -kata gelebek, glebe ni. Punuhlah mata dia tu. La yujarrab bis sal. Mana kita bimbang. Tapi dalam masalah ni, masalah peperangan ni, kita manusia ni mukarram, mulia. Allah Ta'ala muliakan kita, Allah Ta'ala beri kehidupan kita atas dunia. Kita pula ada isteri, ada anak-anak. Falimaza -anak. ibtalahu bil qital. Kenapa Allah uji kita dengan peperangan? Yang dia kita tahu peperangan ni dua ya, sama ada kita mati atau tak mati. Kalau kita mati, isteri jadi janda, anak-anak jadi yatim. Fakaifa yahsunu hadzal ibtila? Kenapa Tuhan pilih uji hamba dia dengan peperangan. Ha, ah, menarik. Tengok pelajar-pelajar, celik mata. Apa sebab? Al-jawabu, jawabnya. Al-qatlu laisa bi'ihlakin bin nisbati ilal mu'min. Terbunuhnya, mati syahidnya perjuang Islam itu bukanlah satu kebinasaan nisbah kepada seorang mukmin yang berjuang Islam fainnahu yuwarisul hayatal abadiyah bahkan mereka akan mendapat kehidupan yang abadi indarbihim di disi Allah azza wajalla fa iza btalahu bil qital bila Allah taala uji kita peperangan dia mati dia mati dalam peperangan Mata mati dia mulia mati syahid ataupun dia tak mati dia tak mati dia hidup, dia boleh ambil harta-harta gadimah tapi al mamutula min, orang orangnya akan mati juga. Tak mati hari ini dia akan mati juga. Satu tarikh yang dia akan mati. Namun waqad fawata ala nafsi al al kabir orang yang tak mati mereka telah kehilangan pahala yang besar, pahala mati syahid. Sekarang itu diceritakan Sayidina Khalid ibn al-Walid Dengar Khalid, Khalid ni panglima Quraisy. Dia cak nabi, dia attack nabi berapa kali. Tapi dia masuk Islam. Selepas perjanjian Hudaibiyah. Khalid masuk Islam. Lepas pada masuk Islam, dia menjadi panglima tentera Islam yang menang sentiasa. Dia pergi perang, tentera dia menang. Kalau tak menang pun tak kalah. Tapi Allah Taala pilih dia mati di atas tilam. Tak bila dia mati dalam peperangan, menangis dia. Ya Allah, aku pimpin tentera berapa ramai orang yang mati syahid depan mata aku. Mereka sekarang ni ahya'un inda rabihim yuzakun. Mereka hidup di situ Tuhan mereka dengan nekmat yang banyak. Aku mati di atas tilam, menangis sekali. Allahu Akbar. Kita hari ni pun kita tak tahu. Kita duduk dakwah orang, ajak orang. Berapa ramai orang yang yang kita dakwah lekak dia dengan zikir pagi petang dengan solat sunat qabliyah ba'diyah, solat duha, solat witir tak lekang. Kita suruh puasa, puasa dia Isni Khamis, puasa hari Arafah, hari Asyura, tapi kita pun dakwahnya tak dan nak buat. Nak kata apa? Allahu akbar. Ada kadang kadangnya uh, pendakwah tu tak dan nak buat apa yang dia dakwah, tetapi dia masih lagi iltizam bahawa dia akan buat. Mudah-mudahan kita semua kempen orang kita dapat pahala kempen orang yang di mendapat pahala amalan. Alhamdulillah nahnu al apa ni share berkongsi pahala dalam kempen dalam kita aja mudah-mudahan begitu. Ini Khalid tadi mati tak sempat nak mati syahid. Allah Taala beri jawapan kepada soalan kenapa diuji dengan mati. Mati matilah kita. Sebagaimana kata orang al al maut wahid wal asbab muta'adidah. Mati tu sah ya, cabut nyawa mati. Tapi sebab-sebab kematian tu Orang ni mati Mati Orang ni mati sakit Orang ni mati aksiden Orang ni mati kena bunuh Dalam peperangan Orang ni mati macam-macam Jadi kita mengatakan Biarlah kita mati dengan husnul khatimah Apa yang Tuhan pilih kepada kita Itulah yang terbaik pada kita insya Allah. Baik yang terakhir yang kelima وَالَّذِينَ قُتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ فَلَنْ يُضِلَّ أَعْمَالَهُمْ saya hadihim wa yuslihu balahum. Jadi ayat ini busra azimat. Ayat ini khabar gembira yang besar. Liman liman yuqatil fisabilillah bagi orang yang berperang pada jalan Allah. Sama ada dia mati atau tak mati. Sebab ada qiraat ah kata awal qatalu. Ah, tengok dia. Tengok pelajar. Wal qatalu orang yang berperang pada jalan Allah mana tak mati dia pergi berjihad pun sudah mendapat pahala yang besar ayat yang kita baca tadi walladzina qutilu orang yang sudah dibunuh mereka dapat pahala yang besar jadi alhamdulillah dua-dua kumpulan yang pergi berperang fi sama dia dia mati atau tak mati qatalu ataupun qutilu bagi mereka busra azimah liman jahada khabar gembira bagi orang yang berperang pada jalan Allah sama ada dia benang ataupun dia mati. Allah merzukna syahadatan fi sabilik. Ya Allah rezekikan kami semua ni dapat syahadah pada jalan Allah. Kita akan terus berjuang mempertahankan syariat Allah. Kita akan bangkit mempertahankan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita akan bersihkan ajaran-ajaran Islam ini daripada khurafat, daripada perkara bid'ah, ah, perkara mungkar, yang dimasuk momokkan ke atas agama Islam yang tidak diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takkan orang nak label, Setakat orang nak tuduh, orang nak pangkah posta, silakan. Yang penting kita nak ajak masyarakat supaya kembali kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi, SAW. Nabi SAW kata aku tinggal kepada kamu al-kitab was sunnah. Itulah tanggungjawab kita yang sudah semestinya dengan huraian para ulama yang Islam yang mak Tak ada orang ajak penjual sunnah ni duk main tafsir sendiri, kepala otak dia alat. Itu bukan cara yang benar. Jadi para jemaah sekalian tamatlah kita lima faedah daripada ayat yang kita baca. Mudah-mudahan Allah Taala beri manfaat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammadin wa ala alihi wa ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.